Nombor fon tak tinggal. Dia tinggalkan. Jang, siap. Sini ya. Ini. Itu je. Ingat kelakar kan. Dia kenal you kot. Nak balik ni. Alah, sem bibina. Lagi hon lagi. Masih lagi. Ni embrek ke ya? Jadi ditolak. Oh, boleh tolak. Baru. Jap. Eh, belakang kita. Oh, macam ni eh. Dah boleh tolak. Tapi patut. Tapi kau ajar lah kan. Patutlah dia cakap lebih sini. Saya kena prank ni.